Okey, Assalamualaikum and hi. Kali ini kita nak tengok untuk chapter amino acid. Kalau tengok pada learning outcomes untuk amino acid, kita ada satu yang ni sahaja. Explain the reaction of the amino acid dengan empat benda ni. Ini adalah HCl awak, hydrochloric acid, sodium hydroxide, ini NO2 HCl yang ini sebenarnya ada dalam chapter the amin awak tapi dia tak tengok lagi amin so tengok ini dulu dan juga alkohol any alcohol in the presence of acid catalyst so acid catalyst kat sini dan ini adalah overview dia untuk chapter amino acid introduction part untuk amino acid sebab korang semua ambil bio kan so rasanya awak tak terkejut sangatlah tengok amino acid ni so amino acid kita ada dalam satu kompaun yang sama, kita akan ada carboxyl group ni, C double bond OOH. So, kalau contohnya waktu awak buat assignment, awak buat carboxyl acid instead of carboxyl group. So, salah lah kat situ. Ini adalah functional group dia. Dan kita ada juga NH2 group ni, amino group ni pada kompaun yang sama. So, kalau ada dua benda ni pada kompaun yang sama, maka dia akan dipanggil sebagai amino acid. Alpha carbon ni adalah carbon yang ada kedua-dua ni lah. Okay. Dan kita akan tengok juga untuk zwitter ion. So zwitter ion ni sebenarnya macam ni je. Hidrogen daripada kita punya carboxylic acid ni, carboxyl group awak ni akan ditransfer bagi kepada amino group kat sini. So hasilnya nanti awak tengok kat sini ya. Eh. O ni tak ada dah hidrogen, dah dibuang, dah ditransfer pergi kepada NH2 kat sini dan dia jadi NH3+. Plus. Okay. <coughs> dan kalau perhatikan, sign dia ini O ni jadi minus dan NH2 dia akan jadi NH3+. Plus. So, negatif tambah dengan positif punya sign, awak akan dapat 0 jugalah. So, overall, yang ni still akan dapat 0 charge sama dengan yang dekat atas ni. Okay. Dan untuk iPad nomenclature for the naming of the amino acid ni, yang ni ada di cover dalam lecture. So, pastikan awak tengok lecture tu macam mana. Sebab ada yang common name dia kan. Mana yang awak familiar, familiar lah. Mana yang tak familiar, dia ada iPad name dia. So, awak boleh derive kan dia punya compound tu macam mana nak buat berdasarkan daripada iPad nomenclature dia. Dan seterusnya ada chemical properties for the amino acid macam yang kita tengok dekat learning outcomes ni ada empat. So ada empat reaction lah yang kita akan kena tahu. Yang ni dengan yang ni. Okay, yang ni adalah secara generalnya. Ini kita punya amino acid. R group ni represent the alkyl group. Apa-apa alkyl group awak. Dan ada empat reaction. Okay, saya akan beritahu awak kat sini yang ini adalah bahagian base kita. Okey, amino tu adalah base kita dan mana ni? Carboxylic acid ni pula adalah bahagian asid kita. So, kalau perhatikan dekat sini eh. Yang ni, dia react dengan HCl, hydrochloric acid. So kalau hydrochloric acid dia tak boleh dah nak react dengan carboxylic acid side on the amino acid ni sebab dua-dua dah acid kan. So apa yang akan berlaku acid awak di sini akan react dengan base awak NH2 ni. Sebab tu hasilnya nanti the changes yang akan berlaku pada produk adalah pada bahagian amino group sahaja. Pada bahagian carboxylic acid yang ni yang ni remain sebab asid dengan asid tak react lah dah. Dia react dengan yang base punya bahagian. Okay. Sama juga dengan yang ni. <coughs> Sodium hydroxide adalah kita punya base. So base kat sini dia tak boleh react dengan base on the amino acid. Dia tak boleh react dengan amino group pada amino acid. Maka dia hanya akan react pada asid punya bahagian pada bahagian amino acid. So, kalau awak perhatikan, the changes yang dia apply adalah pada bahagian carboxylic acid sahaja. Kat sini sahaja. Yang ni sama. Okay. Apa yang dia akan ambil daripada C double bond akan bertukar jadi C double bond Dan kedua-dua ni dipanggil sebagai salt. Okay. Seterusnya, yang ini adalah nitrous acid punya reaction. Sama juga macam tadi. Disebabkan ini adalah acid kita. So, dia hanya akan react dengan bahagian base. So, kalau awak perhatikan, ini adalah changes yang berlaku. Carboxylic acid remain sebagai carboxylic acid. Dan awak akan observe kat sini, kita akan dapat nitrogen gas akan evolve. Okay. Dan untuk esterification ni pun sama sebab ini adalah kita punya alkohol lawak kan. So ini pun samalah. atas ni sama. So ini adalah base lawak. So base akan react dengan bahagian asid pada amino asid. Dia akan react dengan kawak sila asid. So awak akan ambil RO minus dekat sini. Attachkan pada kita punya kawak sila asid. Dan bahagian amino group akan remain seperti biasa. Okay, dan awak dah selah S kata nama dia sebab pada C double bond O O ada alkyl group lagi attach kat tepi ni guys tak kisahlah berbanyak banyak pun ah ha, tapi ada alkyl group lagi R ni refer kepada dia punya alkyl group okey okey yang ni adalah example dia Okay, write the chemical equation when alanine. Alanine ni adalah kita punya common name yang awak kena tahu tengok pada lecture. Tapi dia bagi juga iPad nama klasik kat sini. So, in case kalau awak tak sure alanine ni macam mana, boleh refer kepada iPad name dia kat belakang. 2-aminopropanoic acid. So, 2-aminopropanoic acid. <coughs> Propanoic acid maksudnya kena ada 3 carbon. 1, 2, 3. Propanoic acid kan? So hujung sekali letakkan double bond OOH propanoic sebab dia ada carboxylic acid propanoic acid dan pada karbon nombor 2 akan ada amino group. So awak letakkan amino group dekat sini. NH2. So yang lain tu komplitkan setiap karbon dengan empat bond keliling dia. So ini adalah bentuk alanine. Structure for the alanine ataupun 2 amino propanoic acid. Okay. Dan dikata dia react dengan HCl. Apa yang akan berlaku react dengan HCl? Sebab HCl adalah kita punya acid, maka dia akan react dengan base part on the amino acid awak. So yang ni yang akan jadi, awak akan tukar NH2 ni kepada NH3+. Dan sebab ada Cl tu, dia letak juga lah Cl kat sini. Tak nak letak pun tak apa je. Okay? so awak akan dapat macam ni. Kalau perhatikan carboxylic acid akan remain sahaja takkan diganggu. Sama juga dengan B. Sodium hydroxide ini adalah kita punya base. So base awak akan react dengan carboxylic acid, dia akan react dengan bahagian atas ni. So kalau awak tengok kat sini daripada C double bond OOH awak akan dapat C double bond O O So ini adalah salt kita sama dengan yang atas ni. Ini adalah kita punya garam. Okay. NH2 tak terganggu sebab kita react dengan base juga. So ini adalah base kita. So dia takkan kacau lah bahagian tu. Okey, seterusnya dia react dengan nitrous acid, NaNO2 in HCl. So yang ni nama pun sebagai asid kan Dengan karboxylic asid ni tak akan kacau lah So akan remain saja karboxylic asid awak ni Okay yang dia akan kacau adalah pada bahagian base awak So kalau awak perhatikan dekat base ni NH2 Dia akan bertukar jadi OH Dan awak akan dapat observe yang pentingnya adalah nitrogen gas awak akan evolve Dan akan ada H2O molekul yang akan form dan last sekali adalah pada etanol. Etanol adalah kita punya alkohol. Okey, yang ni etanol tu maksudnya dia ada dua CH3CH2 ada dua karbon dan ada OH. In the presence of acid catalyst H+ H2SO4 tak kisahlah apa-apa acid dia H+ plus lah. Okey, yang ni adalah kita punya etanol. CH3CH2OH ini etanol kita dalam asid H+. Sebabkan etanol adalah kita punya base, dia tak akan react dengan NH2, dia akan react dengan awak punya bahagian pada carboxylic acid. So, ini adalah esterification punya proses. So, H ni akan dibuang masuk dengan CH3, CH2O- kat sini. So, hasilnya nanti awak akan dapat macam ni lah. Ester. Okay. Ha, so awak akan dapat macam ni. Ini changes dia. Okey, itu saja untuk example dia. So kita boleh try buat practice question nombor 1. Ada nombor 2, nombor 3 dan juga nombor 4 dan nombor 5. Itu sahaja. Okay?